Okay, hari ini cikgu nak ajar another asas account yang penting, iaitu belanja susun nilai dan susun nilai terkumpul. Okay, ini part 2. Hari itu cikgu sudah ajar part 1 di mana kita ada tiga kaedah mengira belanja susun nilai. Kaedah penilaian semula, kaedah baki garis lurus, dan hari ini cikgu nak ajar kaedah baki berkurangan. Okay. So, kaedah ini, belanja susut nilai akan dikira dengan satu kadar atau percentage yang tetap. Okay. Dia sama dengan garis lurus. Kalau kaedah garis lurus, dia juga ada kadar yang tetap. Sini sama juga dia ada kadar yang tetap. Tetapi yang berbeza ialah kalau kaedah garis lurus, dia kadar tetap akan darab dengan kos. Tetapi untuk kaedah baki berkurangan, kadar yang tetap ini akan darab dengan nilai buku. Itulah beza. Satu ialah percentage times the cost. Now is percentage darab dengan nilai buku. Itu beza dia. Contoh, 20% atas nilai buku. So, dia beza dengan garis lurus. Jadi, kerana dia beza dari sini, jadi kaedah ini because of you darab dengan nilai buku kan. Kalau dia darab dengan cost, the cost is the same one. Kalau you beli RM80,000 takkan cost dia akan berubah. So, once that is the cost mean forever, RM80,000 akan harga cost dia. Jadi kalau dia darab dengan harga kos, belanja susut nilai dia akan tetap every year the same. Seperti contoh yang video sebelum dia. Every year 3,006, 3,006, 3,006. Tetapi kalau dia darab dengan nilai buku, so nilai buku akan berbeza every year. That's why dengan sebab inilah kaedah ini memberi satu nilai. Okay? Belanja susut nilai yang berbeza every year. Dan belanja susun nilai ni akan lebih tinggi pada awal tahun. Okay? Dan belanja susun nilai ini akan semakin rendah atau berkurangan pada tahun-tahun kemudian dia. So at first, dia akan sangat tinggi. Lepas tu dia akan semakin kurang belanja susun nilai dia. Jadi dia berbeza dengan kaedah garis lurus. Kaedah garis lurus, dia darab dengan harga kos kan. Harga kos dia tak akan berubah. Every year you dah 10% or 20% darab 80,000. Every year the same. Tetapi ini darab dengan nilai buku. And nilai buku akan berbeza. When we say nilai buku, erti dia ialah kos tolak the susut nilai terkumpul. Okay? Susut nilai terkumpul kan baki dia semakin kumpul. This year 10,000. Next year you susut nilai another 10,000, so your susut nilai terkumpul become 20,000. So, jadi nilai buku di sini ialah erti dia kos tolak susut nilai terkumpul. So, kerana susut nilai terkumpul always semakin banyak, jadi menyebabkan nilai buku pun akan semakin kurang. So, that's why bila you darab, the nilai dia pun akan jadi semakin kurang lah every year. Okay, nah, tak apa, kalau masih tak faham nanti cikgu akan tunjuk. So ini point yang penting, you kena ingat kalau kaedah baki berkurangan, belanja susun nilai yang kita kira akan tinggi, the paling tinggi is the first year, then is going down, semakin berkurang pada tahun kedua, ketiga, keempat. Okay. Jadi kaedah ni kerana dia memberi susun nilai yang tinggi awal dan susun nilai semakin kurang pada tahun kemudian. Jadi kaedah ni sesuai untuk aset tetap seperti mesin, kenderaan. Okay, it's very sesuai dengan keadaan fizikal mesin dan kenderaan kerana aset tetap seperti mesin kenderaan ini akan merosot nilai dia lebih tinggi pada awal usia penggunaannya. Right, mesin kalau dia baru, kenderaan macam kereta kalau dia baru, ia akan lebih kerap guna. Macam kereta baru. Kereta baru, ia akan bawa naik Genting, Highland, ia akan bawa naik Cameron.
atau you will go to Kedah, from Klang to Kedah ke Perlis, akan you will gerak guna untuk berbanding dengan kereta yang lama. Kalau kereta lama kan you tak berani bawa jauh, tak berani naik genting. So bila dia mesin baru, sama juga dengan mesin lah. Kalau dia baru, dia akan lebih kerap diguna dalam aktiviti pengeluaran. Because it's new, dia lebih cekap. Jadi dia akan lebih guna. Kalau lebih guna, jadi dia akan susut nilai dengan lebih cepat lah. Because dia lebih guna, mungkin dia lebih cepat. Spare part dia lebih kerap, you kena ganti. Macam kereta, you lebih guna, mungkin you have to replace here and there. Bike maintenance kena lebih lebih kerap. So, you will use it more. So, kalau use it more, susut, dia belanja susut nilai akan sepatutnya lebih tinggi lah. Jadi, sesuai lah dengan keadaan mesin dan kenderaan. Kerana lebih kerap digunakan. So, kejatuhan nilai aset ni adalah lebih tinggi pada awal tahun. Because you always use beginning of the year. Okay. Jadi, macam mana nak kira mengikut kaedah paki berkurangan? Cara mengira, seperti tadi cikgu kata, kita guna formula ya. Jadi formula ini akan memberi nilai belanja susut nilai setahun ya. Ingat ya, kalau SM minta kira untuk sebulan, you kena bahagilah dengan 12 bulan. So the answer will give you in 1 year punya belanja susut nilai setahun. So formula dia tadi cikgu kata kan, kadar darab nilai buku ataupun terbalik pun tak apa, nilai buku darab dengan kadar. So when we say nilai buku, actually ialah macam mana nak kira nilai buku, ialah kos tolak susut nilai terkumpul. Okay, dan cikgu kata kos always the same, but susut nilai terkumpul is accumulate kan. Tahun ni RM10,000, next year RM8,000, another year, RM6,000. Jadi, dia akan semakin besar nilai ni. Jadi, kerana nilai ni semakin besar, so bila kita tolak, dia nanti every year will not be the same lah. Ya, belanja susut nilai. So, supaya anda lebih faham, cikgu bagi contoh ya. Ni cost machine katakan ialah RM50,000. Kadar yang company tetapkan katakan ialah 20%. So, kita kira belanja susun nilai dengan kaedah paki berkurangan. Okay, ini jawapan ya. So, before you sediakan account, you kena tunjukkan jalan kerja. Dalam exam account, jalan kerja semua ada markah. Okay, you kena tunjuk ada markah dia. So, very important show. Then, kita kira, ni jalan kerja mengira belanja susun nilai mesin tahunan. So, mengira susut nilai mesin merupakan ialah satu pelarasan yang perlu dibuat pada akhir tahun. After, let's say you buy first beginning of the year, end of the year, bila kita nak kira untung atau rugi, kerana belanja susut nilai ni ialah satu belanja kan, dia akan dipindah ke akaun untung rugi end of the year. So, kita hanya kira belanja susut nilai audit pada akhir tahun. Okay, akhir tempoh eh. So, ini dia, let's say akhir tahun because want to find the untung, right? So, kita kira pada akhir tahun, eh. So, ini kita kira, let's say akhir tahun satu, pada akhir tempoh. So, katakan kita beli pada awal tahun, pada January 1. So, after 1 year use, kan dia sudah susut nilai, kan? So, kita pun kira lah pada akhir tahun, let's say pada December 31. So, formula dia ialah, nilai buku darab kadar kan, kadar is 20%. So nilai buku is cost tolak susut nilai terkumpul. Jadi cost dia ialah RM50,000. Because dia baru beli kan, tahun sebelum itu kita belum ada account susut nilai terkumpul. Jadi kosong lah. So will be RM50,000 times 20%. Jadi jawapan ialah RM10,000. Okay. Then second year. End of second year. Okay, every tahun kita nak kira untung kan. So every tahun dia adalah belanja. Belanja kena hantar ke akaun untung rugi. So every end of the year, we have to kira lagi belanja susut nilai. So belanja susut nilai dia ialah untuk akhir tahun kedua ialah 50,000. Again the formula, cost tolak susut nilai terkumpul.
pun darab dengan kadar. So 50,000 tolak 10%, 10% tolak 10,000. Ini ialah susut nilai terkumpul yang you sudah kumpul dari tahun pertama. End of first year kan you sudah kira. So this nilai akan dibawa ke tahun ke awal tahun kedua. So that this nilai will help you to count the belanja susun nilai akhir tahun 2. Ini adalah paki awal tahun 2. Ialah paki dari tahun lepas yang dibawa ke tahun 2. So 50,000 tolak susun nilai terkumpul pada awal tahun 2. Darab dengan kadar, you will get 8,000. So you tengok, nilai dia adalah paling tinggi pada tahun pertama dan dia sudah kurang pada tahun 2. Kerana sekarang kita sudah ada nilai susut nilai terkumpul. Okay? Menyebabkan here sudah nilai buku aset sudah turun. Aset akan semakin turun nilai bukunya bila kita makin guna. Okay? Because dia makin jatuh nilai kan. Okay? So then tahun ketiga again kita akan kira belanja susun nilai akhir tahun 3. Pada bulan Disember lah, because again we want to know berapa untung rugi perniagaan, and belanja susun nilai ialah satu belanja, so kita perlu kira supaya boleh hantar ke account untung rugi. So kita, akhir tahun 3 kita pun kira again dan belanja susun nilai, kaedah paki berkurangan formula ialah kos tolak susun nilai terkumpul darab dengan kadar. Kadar tetap sama, dia kadar dia 20%, 20%. Tetapi nilai buku akan berubah. So, kos selalu sama, 50,000 tolak dengan susut nilai terkumpul. So, susut nilai terkumpul ni ialah paki dari tahun kedua, akhir tahun kedua. So, pada akhir tahun kedua, the year awal tahun kedua kan you sudah kumpul 10,000. That is from the first year. So you plus the susut nilai yang you sudah kira untuk tahun kedua. That means pada awal tahun tiga, you sudah kumpul 18,000. 10,000 tahun pertama, 8,000 tahun kedua. So awal tahun in January, terpaki bawah ke bawah of susut nilai terkumpul is 18,000. Okay. Susun nilai terkumpul yang kita letak sini ialah paki dari tahun lepas. Okay. Biar tahun ini belum lagi kira kan? Tahun 3. We only kira end of the year. Okay. So, how we kira the belanja susun nilai? We make use of the susun nilai terkumpul from last year. So, last year sudah kumpul 18,000. Okay. So, we letak 18,000. Susun nilai awal tahun yang paki dia tadi tahun lepas. So, kos tolak susun nilai terkumpul, okay, you darab dengan kadar 20%, then you akan dapatlah susun nilai setahun, 6,400. So, you see, makin tinggi, yang paling tahun pertama paling tinggi, lepas tu semakin berkurangan. Nanti tahun 4 pun lagi kurang lagi lah. Because susun nilai terkumpul makin tinggi kan. So, this value, the nilai buku akan jadi semakin rendah. Semakin rendah bila you tarap ini menyebabkan belanja susut nilai pun semakin rendah nilai ni. Okay, lepas kita tunjuk jalan kerja, sekarang kita nak belajar macam mana nak rekod di buku ledger. Buka account dia. Jadi, kita beli pada January 1. Dengan cek lah katakan ya, beli mesin, jadi kita buka lah account asset, account mesin. Jadi kerana asset ialah asset, jadi mengikut hukum kena catat di sebelah debit. So kita pun catat, tulislah tahun, tarikh dia, January 1, katakan bayar dengan cek. So kita tulis bank, nilai dia RM50,000. Jadi seperti kaedah garis lurus, account asset ni, account machine ni tak boleh diganggu. Bila kita kira susut nilai ke apa, kita tak ganggu account asset.
Yang ganggu account asset hanya kaedah penilaian semula. That one untuk aset yang murah kan, asset. Perabot ke, peralatan ke, perkakas ke. So untuk mesin yang mahal-mahal, untuk kaedah garis lurus, all that, kita tak ganggu account mesin dia. Okay, so akan direkod pada harga cost forever dan account ini tidak diganggu langsung. Dan nanti harga kos ini akan terus ditunjuk di penyata kedudukan kewangan. So, tak ganggu jangan ganggu, jangan rekod apa-apa belanja susut nilai di account machine ni, account asset ni. Then, kan kita sudah kira the belanja susut nilai, tadi cikgu sudah tunjuk the first year ialah RM10,000 kan. So, kita buka account belanja susut nilai machine. Kan kalau kita ada banyak aset tetap kan, mesin ke, kenderaan ke. So for every aset tetap, satu belanja susut nilai. So kalau ada banyak aset tetap, banyaklah account belanja susut nilai. Okay. Actually kita boleh gabung all in one belanja susut nilai. Tapi yang ini mungkin tak cukup takut you keliru. So lebih baiklah you follow the simple way. Satu aset tetap, satu belanja susut nilai aset tu. Okay. Jadi yang ni ialah aset mesin. Jadi kita buka lah account belanja susut nilai mesin. Dia adalah belanja. Jadi mengikut hukum belanja kena catat di sebelah debit. So kita pun catat di sebelah debit. Okay. Tarikh dia, as I said, kita kira belanja susut nilai ni pada akhir tahun. Dia adalah satu catatan hanya berlaku, hanya kita catat pada akhir tahun. Awal tahun kita tak buat. Because akhir tahun kita nak kira untung. So tarikh dia always akhir tahun. Okay. Tapi ikutlah soalan. Kalau soalan dia nak kira untung lepas setengah tahun dia berniaga, tarikh dia ialah pada Jun. Okay, mengikut akhir tempoh. Soalan lah, mengikut soalan. So, katakan di sini akhir tahun dia ialah Disember. So, Disember 31. Dan cikgu kata hari itu catatan bergu dia. Kalau when you think of susut nilai, always remember. Ada dua account. Belanja susut nilai dan satu account ialah susut nilai terkumpul. Always this account. Kecuali kaedah penilaian semula lah. Tapi kaedah penilaian semula jarang keluar dalam exam. Kecuali untuk tajuk rekod tak lengkap. Yes, that one kita banyak guna kaedah penilaian semula. Because it's tajuk rekod tak lengkap kan. So you have to find here and find there. So untuk untuk yang biasa, okay, kita hanya guna belanja susun nilai and susun nilai terkumpul. Kalau soalan biasa, usually they will come up kaedah garis lurus and baki berkurangan. Jadi dua kaedah ni kita akan guna belanja susun nilai dan susun nilai terkumpul. Okay, ingat ya. So kita debit belanja susun nilai mesin, kita tulis susun nilai terkumpul mesin. Because two account what? So in belanja susun nilai mesin, you must write susun nilai mesin, susun nilai terkumpul mesin. Then dalam account susun nilai terkumpul mesin pula, ini debit kan? You kena credit, then you tulis belanja susun nilai mesin. Okay, so catatan bergu dia. Debit account belanja susun nilai mesin, credit susun nilai terkumpul mesin. Nilai dia sama RM10,000. Okay, catatan bergu. So, yang ini ialah belanja. So, pada jadi lepas kita rekod di belanja susun nilai, kerana ini adalah belanja, so pada tarikh yang sama. Oh, cikgu sudah lupa tulis tarikh ya. Sepatut kena ada tarikh sini. Tarikh sini ya. So, kita akan hantar ke akaun untung rugi. Okay, RM10,000. Kita perlu hantar ke akaun untung rugi kerana dia adalah belanja. So, let's say kita hantar ke akaun untung rugi. So, bila kita hantar, it's debit side, right? When you want to hantar the account jadi kosong lah, tak ada account ni. So, you have to credit side. So, it become kosong. Okay? So, credit belanja susun nilai mesin, debit lah account.
hutang untuk rugi. So katakan this is the first year, end of first year. So you tulis dia sebagai belanja. Okay. So dalam akaun untung rugi kan ada untung kasar kan? Okay. So bila kita rekod belanja sesuai nilai mesin di akaun untung rugi, so secara automatic your untung here akan tolak this one. Tolak the 10,000, then you get lah untung bersih 40,000 sahaja. So ini bermakna once you letak the belanja sesuai nilai di sini, your untung automatic sudah kurang 10,000. Okay, so ke mana pergi 10,000 ni? Okay, wang sebanyak RM 10,000 telah diketepikan. When we say diketepikan, actually ditolak keluar daripada untung kasar, kan? Ya, kerana dia sudah tolak menyebabkan untung bersih anda kurang 40,000. So dia sudah ditolak keluar daripada untung kasar. Apakah tujuan dia? Kerana kita nak simpan wang itu dalam akaun susut nilai terkumpul. Ha, kenapa nak simpan? As I said, salah satu tujuan kita kira susut nilai ialah supaya kita kumpulkan the money. Every year we keep aside some money from the untung kasar. When you tolak keluar, you keep aside. Then you simpan in one account called susut nilai terkumpul. So you accumulate the money. Actually it's the money inside here. Accumulate and accumulate for many years. Nanti you got money to buy a new machine. Ha, bila mesin ini sudah jadi usang. So this is the purpose. So you simpan. So you see in susut nilai terkumpul kan dia dicatat di sebelah kredit. Kenapa kredit? Actually dia seolah-olah macam account hasil. Huh? Because it's take from the untung. Lah. Untung ialah hasil tolak kos. Lah. Okay, hasil tolak belanja. So actually untung is sebab actually asal untung ialah hasil. So it's hasil. So we give the credit. Kita letak di sebelah kredit. Hasil yang kita simpan. So, kita sudah simpan RM10,000. So, RM10,000 ni bawalah. You imbang the account. Bagi hantar ke bawah. So, you bring to next year. So, next year awal tahun. Tahun kedua, you sudah ada wang. You sudah simpan wang RM10,000. Di dalam account susut nilai terkumpul. Okay. Then, end of next year you kira lagi belanja susut nilai kan. Cikgu kata dia kena kira tiap-tiap tahun because tiap-tiap tahun you nak kira your untung perniagaan lah. So end of next year sekali lagi you sudah kira and you dapat kira ialah RM8,000. Tadi cikgu sudah tunjuklah cara kira dia dekat sini kan. Okay, tahun yang kedua kita guna formula RM50,000 tolak RM10,000 because end of second year, you sudah kumpul RM10,000 kan from last year. So, you use the formula, then you count for belanja this year is RM8,000. Mean, you akan kumpul lagi RM8,000 tahun ni. Okay, so it become, your susun nilai terkumpul become RM18,000 lah. Because you got RM10,000 last year, right? And this year, you got another RM8,000. So, total RM18,000. So, you tengok. Tunjukkan account. So, ini from last year, 10,000. Okay. So, you kira again, then you got this year is 8,000. So, end of the year, you already kumpul 18,000. So, 18,000, you imbang the account, bagi handa ke bawah. Bagi handa ke bawah, at the year, you bring this amount to use for next year. So, So, beginning of third year, you will get the amount from last year, RM18,000. Okay. Yang ni, actually tahun 2021 tak sampai bulan Disember lah. Cikgu saja tunjuk supaya you faham saja. Okay. So, ini dia. Account susut nilai terkumpul. Dia kumpul the money. Kumpul the belanja susut nilai yang you sudah ketepikan. From the untung. So, dia akan nampak semakin besar the nilai dia. Dan you semakin kumpul wang. Dan macam mana nak tunjuk di penyata kedudukan kewangan? As I say, end of the year, kita kena sediakan penyata kedudukan kewangan untuk menunjukkan aset kita. So, mesin adalah di bawah, aset bukan semasa. So, kita pun tunjuk mesin
50,000. Ingat, satu perkara dalam akaun ialah biasanya aset tetap akan ditunjuk pada harga kos. Selalu harga kos first. Then, baru kita akan tolak dengan susut nilai terkumpul to show the nilai buku. So, kita pun tunjuklah harga kos dia RM50,000. Okay. Dari account machine, bawalah ke sini. Kita sebelum ni tak ganggu account machine kan? Always RM50,000. So, RM50,000 you show here. Then, as I said, kita tak boleh tunjuk RM50,000 kan? Tak benar. It's not true because our asset already used for 1 year, dia sudah turun nilai. So, kita kena tolak susut nilai terkumpul mesin. Ingat eh? Di sini ialah susut nilai terkumpul mesin di penyata kedudukan kewangan. Dalam akaun untung rugi ialah belanja susut nilai mesin. Jangan keliru eh? Mesti kena susut nilai terkumpul mesin in PKK. Okay. So, mesin, cost dia tolak susun nilai terkumpul mesin RM10,000. Dia sudah jatuh nilai end of first year. Jadi, your nilai buku is RM40,000. Okay. Okay. Selepas kos mesin ditolak dengan susun nilai mesin, aset tetap ini dapat ditunjuk pada nilai buku. Menunjukkan nilai aset yang sebenar. Okay. So, pada tahun kedua, kan kita susut nilai lagi RM8,000 kan? So, again the same. Mesin mesti tunjuk pada harga kos. Then, tolaklah susut nilai terkumpul mesin. So, yang ini. Macam mana I dapat RM18,000? I get it from the baki, bawah ke bawah. When you second year, you count kan? You sudah imbangkan the account, then you get the baki bawah ke bawah kan? So, you bring lah here. Okay, RM18,000. So, to show that last year RM10,000 plus this year RM8,000. So, now my machine sudah turun nilai RM18,000. So, erti dia, your nilai buku machine yang sebenar end of second year ialah RM32,000. Okay, jadi inilah dia kita kena tunjuk susun nilai terkumpul di PKK. Barulah boleh tunjuk nilai buku yang sebenar of the asset. Then, cikgu kata untuk Form 6 penting untuk journal. In exam, dia jarang minta kita buka account macam ni. As I said, cikgu minta you buka account, kerana cikgu want you to know sebab kenapa dia macam tu. Jadi, once you understand the account, you senanglah buat journal. Your journal actually is the account. Kita debit dan kredit. Dalam journal, dia ada tuangan debit dan kredit. So, ini menunjukkan the name of the account yang debit, name of the account yang kredit. So, as I said, kalau buat journal susut nilai, dua account saja, belanja susut nilai and susut nilai terkumpul aset tu. So, belanja always debit. And susun nilai terkumpul dia macam hasilkan the untung yang you simpan. So, actually dia kredit. So, kita debit belanja susun nilai mesin dan kredit susun nilai terkumpul mesin RM10,000. So, kena tulislah penerangan merekod belanja susun nilai mesin pada akhir tempoh perakaman. So, same lah for the next year. Okay? Every year, end of the year you kira. So, samalah belanja susun nilai mesin debit, susun nilai terkumpul mesin kredit. Okay, tapi nilai semakin kurang lah. Okay, kerana dia kaedah bagi perkurangan. Okay, ini dia, mereka belanja susun nilai mesin pada akhir setiap tempoh adalah perlu sebagai catatan pelarasan. So, this one is always come up dalam Form 6. Belanja susun nilai adalah satu topik yang penting untuk Form 6. Okay, so, dia adalah satu catatan pelarasan. End of the year kena buat adjustment. Kenapa? Adjustment kepada aset kita. Kerana dia adalah belanja. And also belanja ini akan menyebabkan untung kita kurang. Dan satu sebab juga kerana kita perlu menunjukkan nilai aset yang sebenar. Okay? Pada PKK. So, it's a catatan pelarasan yang sangat penting. Yang selalu popular keluar dalam aset. Form 6.